Hidup tanpa ada kamu, aku gila. Dia gila. Apa kau cakap? Kau cakap apa tadi? Alamak. Alamak. Mion. Ada Mion. Mana Mion? Sebenarnya kami ni sebenarnya rasanya kami kami sesuai jadi kawan lah eh. Kami rasa kami jadi sesuai jadi kawan lah demi anak-anak lah. Eh. Demi anak-anak eh. Kawan jangan apa fikir yang apa eh. Eh. Tahun depan Ami terpakai pula baju yang sama. Jadi kita dah ada baju sama dah lama eh. Tapi kita macam kita simpan jugalah eh. Datuk Reid mengatakan beliau tidak membawa loceng jualannya apabila ada penonton yang bertanya mengenainya. Datuk Reid sempat berduet lagu bersama Adira dan mereka juga saling bergurau. Loceng tu loceng tak bawa. Dah sejujurnya. Pecah dah habis. Sejujurnya. Okeylah, okay nyanyilah. Ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Seandainya aku bisa. Nah, aku tak tahu dah. Aku tak tahu tanya tanya. Lawan hati. Dia gila. Apa kau cakap? Kau cakap apa tadi? Alamak. Alamak. Ada Mihun. Mana Mihun? Mihun tetap melekat dek. Live kat dapur je lah, kat dapur. Ofis kat atas. Kat dapur orang tak ada. Ofis kat atas. Jadi, ofis kat atas awak. Jadi kami berdua je kat dapur. Eh banyak cantik muka kau. Cuman. Jangan sikit. Dia dah macam dedah. Tak boleh lah. Kalau dedah pun dia macam ni. Hei, gurau. Alah korang ni, kejap lagi ada yang rekod kampus. Aduh, stres aku lah. Girlfriend aku nanti tengok nanti kecil hati dia. Mungkin dia berapa orang yang meninggal. Asyik meninggal girlfriend dia. Kita nak datang Umina, asyik meninggal. Tak datang, tak dapat-dapat. Tak dapat. Aduh. Biu naik, dia minta adik lah yang beli saya punya secangkir kopi ni. Empat. Enam lagi. Secangkir madu merah di hati. Beri daun rasanya. Saya benar-benar cinta. Habis? Dan berantinya cinta. Dan berantinya. Nanti orang kata aku gila talak lah apalah. Itu tak seronok. Kita nak enjoy. Kami nak enjoy sebenarnya. Datuk Reid dan Adira ternyata baru menyedari bahawa mereka sesuai sebagai kawan. Menurut Adira, untuk apa bergaduh? Jadi mereka memilih untuk mengekalkan hubungan baik demi kebaikan anak-anak. Sebenarnya kami ni sebenarnya rasanya kami sesuai jadi kawan lah eh. Kami rasa kami jadi sesuai jadi kawan lah demi anak-anak lah. Eh. Demi anak-anak eh. Kawan jangan apa fikir yang apa eh. Dan pergi apa-apa. Kami hanya ni je lah. Eh? Itu dah jadi ke? Ayah pin. Tak sesuai tu. Tak sesuai. Ya, itulah. Takkan boleh tu. Apa tu? Yang ni lagu Adira Abang Rik. Abang mana kau mencari semua lawa-lawa pandai masak nasi. Kejap. Pandai masak nasi je? Eh? Lauk? Semualah. Okey. Ni ni. Berapa tahun? Hah? Kenyang, kan? Tak sesuai. Sesuai jadi semua isteri. Kita macam ni lah tuan. Kita ni tuan, answer macam mana pun kita akui pun. Tapi kalau orang dah tak nak, kita nak buat macam mana tuan, kan? Jikalau engkau tak Dia dah tak sudi kita nak buat apa kan. Mula dah. Ami ada nampak ceria tu. Okey. Tu esok jumpa. Okey cantik bentu lu. Betul tak? Apa tu? Sumanda Sabah. Saya gerak pagi, malam ni saya gerak. Besok saya ada terpacak tu, setting saya punya kelengkapan. Dah sampai. Yeah. Saya susun ni benda ni kena banyak pun 5 6 je besok saya nak beli ni tu. Ni apa nama tu yang tempat air panas tu? Tempat air panas.
Bukan kok. Takkan beli kerwin. Oh ni top class. Saya buat berapa ni je boleh jual. Ah, top. Yang tapi nak besar lah. Saya nak buat ni. Air kecil-kecil tu. Kerawan yang comel-comel. Alah, cawan kertas ni. Cara dia macam ni. Cawan, kita boleh buat air sejuk. Ambil satu air mineral. Kejap. Kita buat tutorial. Tak ada. Saya nak bagi orang minum. Boleh. Takkanlah minum air sejuk. Macam ni ha. Dengan minum air mana sejuk mana orang nak minum. Oh, mana nak scan QR kat mana? Oh, iyalah. Wah, Ami QR saya tak ada account bank. Aduh, saya tak ada account bank. Macam ni. Yang ni? Yang ni? Ha. Hello. Ya. Ah, saya ni masuk je pintu kecil, saya ni kemaskan maybe tu belakang-belakangnya barang pun saya diturunkan. Asal kita nak letak kopi ni, kita main besar ni. Kita market besar ni. Kita cuba besar je ni. Macam gini buat satu. Hmm? Buat satu air. Nampak? Air mineral. Senang buat apa? Benda senang. Nak susah-susah buat apa? Tak, masalahnya saya nak bagi yok. Dah beli tok. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ah, yang dia bertanya kuih raya tu dah tak ada jawab tadi dah. Betul lah. Ah, nanti tengok saja video saya yang terdahulu. Ha. Terima kasih, masih. Ada 6 jual, ada 6 jual. Bagus. Macam semangat. Macam ni. Dia dah semangat. Ambil satu, koyakkan eh. Dah koyak. Ah, tengok eh. Nak record. Macam ni. Ambil air ni apa? Alah Dr. M. Sembang kari lah. Dia kata apa? Nak 100 set hantar Sabah. Alah. Kalau 100 set aku sendiri yang pergi hantar kalau 100 set. Tak apa, aku boleh tolong hantar. Ha, DM. DM saja sebab kita boleh hantar. Sebab Amin ada nyanyi dekat Sabah nanti. Macam ni. Okay. Ni air tak panas tau. Ini air tak panas ya. Jangan. Tak apa, jangan susahkan benda yang mudah. Sangat-sangat mudah. Nak air panas lah pergi. Kat bus tu tengah panas. Kan kita kalau kita nak minum air panas betul tak? Terbakar pula tak pasal-pasal terbakar dek. Zul sanakan 200 set antara gua. Tak apa Zul, kau masuk gua dulu. Macam tu. Ah, tengok ni. Zul masuk gua dulu Zul. Nanti Zul dah keluar tu ya. Macam mana mau arrange. Dr. Ha. M. Kalau you serious. Kalau you serious Dr. M, you jangan malukan orang Sabah tau. Saya respect orang Sabah. Macam gini lah, dah settle, nampak? DM. Dah settle. Jangan susah, tak payah susah-susah eh. Macam mana? Macam gitu je. Dah boleh minum. Bismillahirrahmanirrahim. Minum kena duduk, amin lah macam tu kita duduk tau. Nampak? Kita tengah duduk. Dah boleh? Betul. Pandai lah awak bercakap dengan orang yang saya tak pandai lah. Kita buat macam tu, buat apa? Benda yang senang kita jangan susahkan. Awak ada idea bercakap orang. Saya tak tahu. Saya sampai nyanyi lagu tak apa-apa ke dah. Kesian awak tu lah sebab kita datang kan, kesian. Kita pun tengoklah live awak tadi kan. Kita tanya Hasan tadi. Hasan, mana bapa kau? Cik Makno. Tengok baca Makno. Tu Makno tu. Bukan tu. Ni. Jangan baca. Okey, tak baca. View naik itulah pasal dia ada. Kan, ambil, saya ni siapa dah, nak tengok. Kau belum dah jumpa dah. Dia punya dia pergi sekolah. Kenapa? Nah kan, dia tak tengok Instagram. Cepat. Janganlah sebut. F1, tolong type F1, everybody. Apa tu? F1. Tak apalah, tak payah lawan. F1, minta tolong F1. F1 ni kalau kita tersebut-sebut benda-benda yang macam kompetitif. Ataupun saingan TikTok, then kita kena type F1 supaya kita punya violation tu kurang. Jadi kita punya, viewers pun masih lagi still. Ada banyak macam ni gitu. F1, thank you so much. Thank you. Poli-poli. Mana petua dia belajar. Dah siap. Dah siap. Masalahnya besok saya nak bagi orang minum. Takkanlah saya nak bergoncang setiap pagi macam tu je. Habis tu pilih cara yang senang. Ini je paling saya, takkanlah nak bojong-bojong kat depan orang macam tu. Ya, besok kadang saya kau diam. Awak diam bagi saya cakap. Saya besok plan nak beli yang macam tu. Saya ada tengok orang berniaga tu letak air panas tu. Okay. Saya nak beli besok dekat Ipoh. Saya tak beli sekarang ni. Saya nak bawa kereta saya kecil. Saya nak beli, saya nak letak air panas. Saya pergilah minta. Dengar, saya nak pergilah cek kedai mamak tu. Saya belilah air panas tu. So mamak tu letak air panas. Lepas tu nanti saya bancuh. Saya letak cawan kecil-kecil tu yang beli cup macam yang teh saya kencing tu. Kan?
Lepas tu nanti saya bagilah orang minum-minum rasa. Bila orang dah rasa, tapi sebelum orang minum tu, saya jampilah dulu kan. Saya jampilah. Awak kan tahu kan, saya kan ada ilmu hitaman. Janganlah cakap macam tukang perempuan ni. Awak apa-apa pun awak tak ada ni sekarang ni. Ilmu hitam pun tak ada. Yelah, ilmu tak apa-apa hitam lah. Tu, saya bagilah orang rasa. Nanti kalau orang rasa, wow. Dia macam amazing. Ni. Dia macam ni, tak payah bawa termos. Gitu. Sebab nanti dekat bus tu panas. Takkan nak bagi orang minum air panas tengah panas. Orang tak akan minum. Better gonjang je macam gini ha. Letak air sikit. Dah letak. Ha. Yeah, sejuk sikit lah orang minum. Faham tak? Faham. Ya, dia betul. Sebelum, sebelum kita akan merepek hari ni sampai ke maghrib, baik terus fokus je lah. Kopi saya. Tapi lah. Betul. Nanti betul. Kan orang terbakar nanti kan. Ya, yeah, tak. Betul. Hey, korang tolong kait pula. Betul. Tapi memang betul lah. Betul. Yeah. Tolong aku. Betul ya. Betul. Betul. Macam ini pun okey. Betul tu. Nampak. Nampak. Betul nampak. Allah Akbar. Lega aku. Aduh. Ya Allah. Betul ya. Betul nampak. Tak pernah ada dosa. Buka. Apa saya nak apa ni? Nanti betul lah. Kalau diorang nak bayar nanti macam mana lah. QR je lah. Jangan sebut tu. Tak sebut. F1 please. Tolong. Kita tak boleh sebut benda tu. Tapi saya nak bayar tu macam mana? Saya tak ada account. Saya ada account ni e-wallet je. Janganlah e-wallet. E-wallet pun tak sebut ni. Ya. Nanti orang nak bayar nanti. Tak apa. Nanti kita bincang lah. Bagi. Nanti kita tolong. Nombor account awak lah. Tak nak lah aku. Minyak nanti berapa kau tak je kira je lah. Yelah boleh je. Mana-mana yang mudah. Mana-mana yang senang. Nah betul. Pakai account tu. Ipoh kat mana tu? Ni Angsana Mall. Angsana Mall kan? Sebelah tu, sebelah Angsana Mall tu dia ada satu tapak parking tau sebenarnya. Bayar masuk tu, kenalah bayar parking. Tapi masuk dekat nanti event tu, Havoc Festival tu, free of charges je. Dia ada satu tapak parking kat situ memang panas lah. Tengah hari memang panas, malam pun panas. Orang semua nak cari air sejuk. Lagi sekali. Tapi saya, dia bagi tu saya kemah tu. Yelah kemah tak panas lah juga. Orang berjalan tak nak minum air panas. Nanti saya buat kat situ. Saya meja saya banyak-banyak gerai tu nanti saya yang paling memang. Ami tak datang. Semiskin betul lah. Sebab? Angsana mana? Angsana Ipoh. Angsana Mall jangan kata tu. JB pun ada Angsana. Angsana Mall Ipoh. Tapi kita otak kita kat jauh-jauh je. Itulah. Tu baju Red 7 tu nak beli kat mana? Nanti minggu depan. Angsana Mall Ipoh. Betul puan. Ni saving jap. Mana nak tanya tu. Ni dia. Kau baca tu. Dah nampak dah tak okay. Tuhan tolong. Kenapa Ami tak datang? Ami busy. Hati dia untuk terimaku. Ini konon-konon ni macam-macam kena tau. Dia kena gambar efek. You duduk belakang. You duduk diam. You janganlah jauh sangat. Depan. Seadanya kerana ku tak sanggup. Kerana ku tak mampu. Hidup tanpa dia di sisiku. Oh, patutlah aku punya komen tak bergerak. Aduh, aku tekan ni. Dia dah mula. Ya, tak sentuh. Dia try. Sudah. Jangan lalai tu. Allah Akbar. Subhanallah. Ni dah mula dah. Dah mula. 2,000 lebih ni. 1% je beli cukup lah. 7. Tengok come on guys. 3 je lagi guys. 3 lagi. Tadi saya siang saya jual 15. Ni 10. 25 jadilah. Alhamdulillah. Syukur Tuhan. Masih mana-mana yang hadir eh. Tok kopi dah berapa tu? Baru 7. 7. Jet kami lagi tu. Okey Jet. Jet. Apa Jet pula? Jet pejuang. Ni. 46 tahun papa hidup ni. Ya. Tak pernah papa jumpa perempuan macam awak. Ya, serius saya cakap. Dia dah mula. Awaknya rupa sebenarnya biasa-biasa je ni. Betul saya cakap. Saya tak tipu. Saya dulu kerja kilang 2 tahun ni. Saya boleh cari macam muka macam awak ni. Terabur saya boleh cari. Satu. Betul. Dua. Tapi perangai dan isi hati budi awak ni. Okey, aku balik dulu. Saya tak boleh jumpa ni. Saya tak boleh jumpa. Betul saya cakap. Andailah kata kalau saya jalan kaki.
macam tidur tepi jalan. Saya rasa kalau awak dah lalu kan, awak dah lalu naik Belfire awak tu yang mahal tu kan, awak nampak Mamat ni macam kenal dia tidur tepi jalan ni kan, mungkin awak akan patah balik. Pasal? Awak akan ambil saya, kutip kenapa saya pula? Hati awak bersih, kenapa pula? Hati awak baik apa? Itu yang tak boleh nak ditandingi tu, hati awak tu. Aduh kau. Tapi kita dah biasa dah dengar ayat macam tu. Tapi tak jalan lah. Tak jalan lah. Alamak. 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 Asal aku penat aku. Dah. Kita dah selalu. Kita dah selalu dek. Nampak ayah yang macam tu. Kita selalu dek. Tapi serius. Dia dah masuk industri ni berapa tahun dah? Daripada tahun apa? 14. Menurut Adira, beliau dan bekas suaminya Datuk Red banyak mempunyai baju yang sama. Adira tidak mahu orang salah faham seandainya mereka terpakai baju yang sama. Tak boleh lah. Tapi you jangan cakap apa-apa. You pegang. Kejap je. Kejap. Ambil ikut situ. Aduh, mak. You jangan cakap apa-apa. Pasal ini you jangan tekan. Nanti kena apa? Confirmnya. Saya keluar, view mesti turun. Kita dah sengit kan. Eh, bila nak bagi saya jual tudung? Kita nak paksa dia jual tudung ni. Bismillahirrahmanirrahim. Si. Sejak ni kopi ini. Dorang kenal lah siapa bagi siapa. Dia wata bagi kita kan. Oh, ikan tak bercakap ke? Kita kan beli dua. Ya kan macam tu. Hari tu kan biasalah kita banyak je dek baju sama-sama dek. Korang jangan kau tengok ni. Kau tengok view dah turun. Tadi 5,000. 5,000 mata memandang. Saya keluar sekejap dia separuh hilang. Teriakan dia lah. Dia macam tu. Korang jangan fikir pula apa-apa eh. Kita ni banyak baju sama-sama. Tiba-tiba dia terpakai pula baju tu. Lepas tu besok lusa tahun depan Ami terpakai pula baju yang sama. Jadi kita dah ada baju sama dah lama dek. Tapi kita macam kita simpan juga lah 4K 2.4. Adjust gitu, adjust lagi. Tipu dia ya, ke? saya tengah cari idea ni. Tak lah bagi harapan. Tak ada. Ha? Dulu punya baju dulu. Apa ni? Mikrofon ada ke? Sekejap. Ada mikrofon tapi korang saya, tengah saya tak clear tadi. Sekejap tapi kita nak buat macam Oh, dia dah mula dah, dah mula. Entahlah, laju sangatlah komen korang kan, aku tak cepat. Tadi saya try live dekat saya punya account lagi satu tu, ada 80 view. Saya sampai tengok orang share tu pun saya boleh nampak. Sampai tengok orang masuk, orang like pun boleh nampak. Ini saya tak boleh nak baca komen. Allah Akbar. Tapi habis dah kita minum. Oh, dia kata R-O-K-O-K. Nampak? R-O-K-O-K. Oh, okay. Ya, nampak. Tak, dia perempuan nampak tuan, dia minum. Okey, apa efeknya you perempuan kan? Okey. Apa efeknya you minum kopi air? Apa kelebihan? Tapi you jangan cakap yang benda yang okey, okey. Okey. Aku dah mula. Ya Allah Tuhan, aku orang ni jugalah. Ni apa ni? Mak-mak memang sesuai minum. Sebab apa tahu dia kita auto cergas lah. Yang terutama dah beranak pinak, yang nak mencari anak, tak jumpa dekat rumah pun kan. Dia memang sesuai. So macam kita punya bebelan tu tahap 1, kita boleh maintain bebelan kita tahap 6. Macam tu je. Minum kopi ni kau bebel? Tak ada lah energy dia. Energy dia tu kalau kita membebel dari pagi sampai malam tu tak penat. Tengok awak. Kerja seawal subuh sampai ke malam. Balik lagi awak kadang boleh lagi buat video
yang awak yang kerja. Yalah. Saya tengok awak kuat ya. Memanglah. Sebab kadang-kadang kalau kita tak minum kopinya dia gear satu je. Gear satu. Tapi kalau dah minum gear enam terus. Tapi serius tuan. Orang Sabah, minta maaf eh. Tempat lain je tak tahu lah. Orang Sabah ni tuan, kecil-kecil sini, kuat tu. Dia pernah marah saya, adalah tori kan. Saya boleh dukung saya tu. Eh bukan. Dulu masa kita tu. Tak bukan. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.